sudah menanggap pantang larang rumah ni. Assalamualaikum guys. Selamat datang semula ke cerita hantu. Kisah yang kau tak tahu. <Whew> <murder>. <firstly> Bismillahirrahmanirrahim. <bush> <This viewers> <Differentrimatur>. <modeling> وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون dan Wahai Tuhanku, Aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan Dan aku berlindung kepadamu Wahai Tuhanku Supaya syaitan -syaitan itu Tidak mempampiri. Hi guys, selamat datang semula ke K Studios untuk cerita hantu kisah yang kau tak tahu. Ah, ha. sebelum tu saya ingin mengucapkan selamat hari raya semua. Maaf saya dah batin. Thank you so much untuk a uh, supportnya daripada tahun lepas sampai tahun ni. Thank you so much. Dan kepada mereka yang baru saja hadir ke K Studio, saya ingin mengucapkan selamat datang ke K Studio untuk cerita hantu kisah yang kau tak tahu. Kepada mereka yang menonton video ni yang belum lagi subscribe jangan lupa untuk subscribe turn on the notification dan share video ni kepada semua rakan-rakan seram sikis anda Ah, itu dia so macam mana Hari Raya mesti best kan dapat jumpa saudara mara apa semua dan bila dah Hari Raya ni semestinya ada kisah seram yang berlaku Okay jadi untuk hari ni kita ada dua cerita macam biasa yang akan akan ceritakan untuk korang cerita ni datang daripada kawan saya sendiri dan pengalaman yang dia kena satu kita ada cerita pasal pengalaman masa raya dan kedua tentang satu rumah yang telah lama tidak diuni. Ah, ha. Jadi boleh ambil kau orang punya air, boleh ambil kau orang punya popcorn, boleh tutup lampu, pasang earphone, duduk kat meja kau orang, makan dan dengar akan cerita daripada Kai. Oh, sebelum tu kepada mereka yang belum tonton lagi episod yang lepas, kau jangan lupa untuk pergi tengok cerita tu dekat k Studios. Okey, punya page dekat YouTube channel. Okey, tak boleh dengar kawan, kawan lagi. Jom kita teruskan untuk cerita yang pertama dengan tajuknya Jalan yang Berbungkus. Cerita ni berlaku semasa um, kawan Kai ni, kita bagi nama dia sebagai Wan yang dia ni duduk dekat sebuah perkampungan dekat area Melaka ni lah jadi pada malam tu malam raya aa, raya yang keempat macam tu dia dan family dia ni nak pergi beraya ke rumah paksu dia tapi rumah paksu dia ni perjalanan nak ke sana tu macam kena melalui lorong-lorong yang agak gelap maksudnya kawasan-kawasan jalan kampung lah so bila lalu jalan kawasan kampung ni dia punya seram tu biasanya lain sikit Ah ha, so pada mereka yang duduk kat Melaka ni yang mana selalu uh, ha, lalu jalan-jalan kampung ni kan. Kalau macam kau sini pun dekat area rumah kan ni ada kawasan gelap kalau waktu malam tu memang seriously memang gelap gila dan kau orang takkan nampak jalan dan pastikan motor kau orang lampu ataupun kereta kau orang pastikan ada lampu. Pada malam tu dia dan family dia semua nak berangkat pergi ke rumah pak dia. Jadi uh, dia orang tergerak lambat sebab masa tu dekat rumah nenek dia ni ramai sangat saudara mara yang datang. Jadi uh, macam rumah maklong dia, rumah pak angah dia apa semua dia dah pergi dah. Tapi rumah pak asu dia ni adalah rumah yang terakhir yang dia belum pergi lagi dengan family dia. Jadi dia orang pun dah siap-siap dan mana-mana dia dah kemas apa semua dia orang pun naik kereta so ada tiga biji kereta satu kereta Pak Angah dia satu kereta Maklum satu lagi kereta dia dan juga ayah dia semula dan juga nenek dia sekali pun semua ada sekali so waktu tu dah lepas waktu isyak Aa, dah masuk waktu isyak lah pun dalam pukul 9 macam tu dan dia pun bergeraklah menuju untuk pergi ke rumah Pak Su dia ni jadi laluan kawasan kampung yang lalu tu memang agak gelap dan agak suram sebenarnya dan lampu jalan pun sebenarnya dekat area kawasan kampung ni kat Melaka ada yang masih tak ada lagi lampu jalan jadi kalau korang nak balik seorang-seorang malam-malam kalau korang rumah korang kat ceruk-ceruk sana tu korang stand by lampu siap-siap ha, sebab apa mungkin korang tak bersuara Panjang perjalanan tu Alhamdulillah semuanya okey. So daripada jalan besar Dia kena lalu satu lagi kawasan yang lorong tu memang gelap gila Dan kiri kanan ni adalah kawasan pokok getah Jadi kawasan yang lalu itu memang sangat-sangat sempit Dan boleh dikatakan kalau nak lalu kereta pergi balik pun agak susah lah Maksudnya dia macam one way punya jalan So kalau korang dah jalan untuk pergi ke arah sana Korang kalau daripada arah sini korang kena tunggu yang arah sana tu jalan dulu baru yang arah sini berjalan so sempit lah tapi untuk laluan kereta tu boleh lagi cuma satu jalan sahaja tiba-tiba adik si Wan ni cakap sesuatu dan perkataan yang keluar daripada mulut adik dia tu membuatkan dia memang meremang sedih adik dia cakap eh apa benda dekat atas kereta pangah tu? Apa benda yang putih tu? Bila Wan dengar perkataan tu keluar daripada bulu adik dia Dia terus meremang bulu boma dia eh. Lepas tu dia pun cakap Eh dek, jangan main-main Ah -main, ha, Kita ni keluar waktu malam ni Dia nampak apa? Lepas tu adik Wan ni pun cakap Tak ada tu atas kereta Pak Ngah tu ada benda macam berbungkus, warna putih. So, si Wan ni memang takutlah nak tengok kan, tak tahu. Ataupun dia dah tahulah sebenarnya apa benda yang ada dekat atas kita bangah dia tu. Jadi, masa tu um, ayah dan ibu Wan ni pun dengar, atuk dan nenek pun dengar. Cuma macam diorang ni indah tak indah lah sebab diorang tengah memandu kan takut kalau misalkan kalau kor diorang terperanjat boleh berlaku kemalangan sebab jalan yang sempit. So si Wan dia pun katalah dengan ayah dia, "Ayah, eh dengar tak? Adik cakap apa tu?" Pasal ayah dia pun kata, "Ah, ayah dengar tak apa-apa apa. Tak apa, tak apa, bapak bapak ayah biasa dia cool. Padahal hati dia pun takut juga sebenarnya tu." Lepas so, tu, bapak si Wan ni pun dia pun tengoklah tak kereta pak ngah dia tu. So apa yang dinampak atas kereta Pak Ngah dia tu Adalah sama dengan apa yang adik si Wan ni cakap Ada satu benda Berbungkus Berwarna putih Tengah berdiri atas kereta Pak Ngah So masa tu um, ayah ni dah memang Ayah si Wan ni dah memang takut dah Dia dah macam Dia dah tak macam perluan sebab dia nampak benda tu depan mata dia dan si Wan ni cakap kenapa ya ayah okey tak? cakap ayah okey, ya okey dan apa yang bapa dia cakap adalah benda tu dia tak menghadap ke belakang tau so dia menghadap ke depan so muka dia ke depan so dia orang cuma nampak bahagian belakang saja. jadi sebabkan risau akan Pak Angah dekat depan tu so bapa dia ni pun ambil telefon capai dan terus telefon so bila Pak diangkat ini perbualan yang diorang ada lah masa tu yang Wan dengar dia kata Eh, ngah. Kau okey ah, Irfan tu? No? Cakap. Patut kita. Aku okey. Kenapa? Tak ada. Ada macam benda ah tak atas bumbu kereta kau. Cakap macam Oh, ya yeah. ke? Patutlah aku rasa macam berat dia kereta ni. Ah, Takpelah apalah, okay, tak apalah. Kau kat belakang okey ah? Belakang okey, anak-anak aku semua okey. Tak adik yang nampak tadi tu yang dia tegur tu. Oh. Ah, okey okey okey, okay. tak apa, tak apa, tak apa. Ah, kau ni lah apa yang patut. Ah, okey okey. So lepas bapak dia tak tadi phone, bapak dia berkata, ah okey semua baca a, surah kursi Apa pun semua yang patut, baca ayat begini Apa pun semua yang patut. Ya Allah hati. So sepanjang perjalanan tu benda tu ataupun bungkus tu masih lagi ada tak kita makan itu. Sampailah dia nak sampai ke satu jalan nak masuk ke kawasan jalan besar balik barulah benda tu tiba-tiba hilang daripada atas kereta tu. Dan sampai je dekat rumah Pak Su dia tu dia orang pun duduk berkumpul Dia bercerita Dia kata eh Asu, aku tadi nak pergi rumah kau Bapak Siwan lah tanya Aku tadi nak pergi rumah kau Aku nampak ada benda siut Duduk atas aa, kereta angah Lepas tu yang si Pak Angah ni pun sambung ke Ah, ada benda ke kawasan di rumah kan ni? Lepas so, Pak paksik dia ni, si paksik ni pun cakap lah dengan bapak dia ni, dengan pak ngah dia ni, kata, oh, ada benda sebenarnya kat di kawasan sini. Ha, orang cakap, ada bungkus, tapi tak tahu daripada mana datang dia. Ha, tapi dia tak pernah kacau orang. Ha, tengoklah, nasiblah. Kawasan tu memang kawasan selalu yang memang dia muncul. Ha, jadi, disebabkan kejadian malam tu, diorang pun dah lewat dan diorang tak berani nak balik dia orang semua tidur dekat rumah Pak Su dia tu sampai besok pagi dan barulah semua gerak balik. Ah. Dah hari raya guys. Maksudnya dia tu dah mula buat aktiviti. Start dia lepas habis puasa pertama tu dah memang time dia dah. Haa. So hati-hatilah kepada mereka yang mandu kat luar sana kalau korang penat, kalau korang ngantuk sangat, korang berehatlah dekat mana-mana perhentian R&R yang ada ataupun berhenti je parking kereta dekat mana-mana tol ke ataupun mana-mana pump minyak yang ada rest sekejap lepas tu baru teruskan perjalanan sebab apa kita tak tahu mungkin sebabkan kita terlampau ngantuk jangan sampai kita leka dia mungkin boleh mengganggu kita ha, jadi berhati-hatilah dekat luar sana okay? jadi itulah ada kisah yang pertama tentang jalan yang berbungkus Okey, itu cerita yang pertama. Tapi sebelum kan nak teruskan cerita yang kedua, kan nak beritahu dengan korang. Yang lepas ni, K Studios. Aa, setelah kan tanya dengan kawan-kawan apa semua, kan pun ada tanyakan dekat dalam aa, apa ni dalam short itu korang nak kai post satu minggu berapa kali setelah dengan aa, bertanya dan setelah dengan bertanya dan sebagainya kai dah buat keputusan yang di mana mulai daripada hari ini kai akan post setiap minggu dua video hari Isnin dengan Kamis jam 9 ataupun jam 10 malam ikutlah kepada keadaan tapi hari tu akan keluar video juga so korang tak elah tunggu video kaya lama-lama kaya janji kali ni kaya akan post seminggu dua kali ha, eh? macam eh? macam eh? jadi kalau korang yang tengok ni tak subscribe lagi subscribe lah benda free je pun ha. ok sambil-sambil korang tengah melayang rendang ketupat dan segala-gala lemang yang ada kat situ kita teruskan untuk cerita yang kedua Cerita ni akan bagi tajuk tentang Rumah Bergaun Putih Kisah ni dikongsikan aa, oleh kawan Kai sendiri tentang pengalaman dia masa dia bekerja dekat Kuala Lumpur dahulu Jadi aa, pada masa tu si Kai bagi nama dia sebagai Syapik Kai bagi nama dia sebagai Syapik So si Syafiq ni dia dapat tawaran kerja dekat Kuala Lumpur Jadi biasalah bila dia dapat tawaran kerja dekat Kuala Lumpur ni Dia nak kena cari rumah sewa dan sebagainya Dan dia punya family semua dekat Melaka Dan dia seorang je yang bekerja dekat Kuala Lumpur masa tu Jadi masa tu dia nak cari rumah sewa Dan korang tahulah dekat KL rumah sewa agak pricey dan agak mahal eh ha, Walaupun hanyalah rumah biasa ataupun bilik pun harga dia agak mahal Dan dia cuba nak cari satu rumah yang dekat dengan tempat kerja dia jadi cari, punya cari, punya cari, punya cari, cari, cari dia jumpalah sebuah rumah lama yang di mana sewanya sebulan hanyalah RM400 saja. Murah kan? Macam tak masuk akal kan? Tapi kawasan taman yang dia tengok tu memang sebenarnya tak ramai penduduk dan memang dekat dengan kawasan bandar sebenarnya. Tapi jalan nak masuk ke taman tu macam agak dalam sikit. Ha. So tanpa fikir panjang sebab si Syafiq ni nak mula kerja tak lama lagi so dia pun contact dengan owner rumah dan dia orang dah buat deal dan sebagainya dan dia pun bayar deposit masa datang dekat rumah nanti so si Syafiq ni dia dah pack-pack barang dia pun semua dah salam-salam semua dia pun gerak so dia start kerja hari Isnin tapi dia naik KL masa tu hari Sabtu sebab dia nak letak barang dekat rumah dan sebagainya ok jadi bila dia sampai ke rumah tu rumah tu memang agak lama tapi masih dalam kondisi yang sangat baik dan sebelah rumah dia tu ada jiran jiran dia nama Razak dan sebelah lagi rumah tu ada jiran dia juga aa, tapi jiran dia masa tu bersyuti dan sebelah kiri ni ada dan sebelah kanan ni tak ada ok jadi aa, masa si Syafiq sampai ke rumah tu uh, dia tengok rumah ni oh tak adalah macam lama sangat dia kan so macam ok lah dan tiba-tiba daripada arah belakang Syafiq ni terdengar satu suara yang berkata awak ke yang nak sewa rumah ni bila Syafiq pandang belakang, ada satu sosok tubuh perempuan tua sedang berdiri sambil tengah pandang Syafiq. Awak ke yang nak sewa rumah ni kata dia. "Oh, so, ah, ya, saya. Ini ini ke a Cik Bedah yang owner rumah ni." Cik, "Ah, ya saya lah Cik Bedah. Aa, yang itu awak ada kontak tu, mak lah. Ha, oh iya ke ha, Terima kasih lah makcik Tapi kenapa rumah ni macam Tak ada orang sewa cik ya? Harga pun murah Lepas tu makcik beda tu pun macam cik. Dia macam nak tak nak jawab tau Apa yang Syafiq cakap Tapi dia jawab macam ni je Oh Owner dulu Hari Jomlah masuk Macam tu je So macam Syafiq ni macam Eh hari Hari kenapa kan Ok lah takpelah Dia masuk dalam rumah Rumah tu adalah fully furnished Sangat bersih dan ada habuk sikit-sikit je Maksudnya macam dah lama sangat orang tak tinggal kan Lepas tu makcik tu pun kata ah ini rumah ni Kamu jaga baik-baik Tapi ada satu benda yang makcik nak pesan Dekat tingkat atas tu Ada bilik hujung tu kamu jangan buka Itu bilik anak makcik Dia tak suka orang masuk bilik dia hmm. Syafiq pun macam Oh iya ke? Haa okelah baiklah makcik Lepas tu Syafiq ulurkan a, deposit pertama dia Dan makcik tu pun pergi dan bila Syafiq pusing belakang nak tanya sikit pasal hal rumah tu tiba-tiba makcik tu hilang daripada pandangan dia. Takkanlah macam tu boleh cepat makcik tu lari kan? Makcik tu maraton ke? Tiba-tiba hilang. Tak ada. So Syafiq pun macam, okey takpelah nanti besok lah boleh tanya. So sebabkan dah penat, dah drive jauh. So Syafiq ni pun start lah unpacking barang dia. Dia duduk satu bilik yang dekat atas ni. Yang atas tu ada dua bilik. Tapi bilik yang belakang tu dia tak boleh buka. So bilik depan ni tempat tinggal dia So bilik yang atas tu adalah bilik master bedroom Yang agak besar So dia letak barang dia apa semua And then dia keluar rumah Dia bersihkan sikit depan rumah tu Dia basuh sikit And then dia tegur dengan jiran sebelah ha, Lepas tu dia pun naiklah tidur okay. So pada malam tu bila dia tidur Apa yang dia dengar adalah ada bunyi tapak kaki orang tengah berjalan-jalan dekat bahagian luar bilik dia. So si Syafiq ni pun macam Eh kat rumah ni aku tinggal seorang Mana ada orang lain kan Siapa pula ada pencuri ke masuk rumah aku ni So Tanpa fikir panjang Si Syafiq ni pun ambil lah Penyapu uh, dalam bilik dia tu Dia pegang Dia buka pintu Stand by lah kuk -kuk. Kalau betul berompak ni nak pantai berompak tu Dia buka je pintu Tak ada siapa-siapa pun kat luar tu Jadi Dia dapat kaki siapa yang dia dengar So dia pun endahkan benda tu dan masuk tidur Hari demi hari dia teringat kat rumah tu Setiap malam dia akan dengar bunyi tapak kaki berjalan dia. Dan kadang-kadang bunyi tapak kaki tu kuat gila Sampai dia tersedar daripada tidur Jadi bila dah lama-lama si Syafiq ni Dia macam ragu-ragu lah Agak-agaknya apa benda lah ada dalam bilik anak makcik tu eh So tanpa fikir panjang Dia pun pergilah naik atas Dan cuba nak buka pintu bilik tu bila dia capai je tombol pintu tu tuk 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 bunyi ketukan daripada dalam bilik tu Syafiq ni terperanjat weh apa pasal dia pun terus lari dia tampukar turun tangga dan bila dia nak buka pintu rumah dia tu pintu rumah dia lock dan tak boleh buka waktu tu dah jam 10 ke 11 malam macam tu dan lampu rumah dia tiba-tiba terpadam dan bila lampu dia menyala balik apa yang dia nampak adalah ada satu sosok tubuh berbaju putih sedang duduk dekat tangga atas rumah dia tu Capik sangat terkejut dia cuba nak buka pintu tu tapi tak boleh dan apa yang didengar daripada suara daripada makhluk tu adalah kau dah melanggar pantang larang rumah ni kau akan menjadi milik rumah ni so punya lah gelabah Syapit ni cuba dan benda tu pun bergerak perlahan-lahan mendekati Syapit dan bila benda tu sampai je dekat dia dia pandang je benda tu Syapit terus blackout bila dia sedar pagi tu, tiba-tiba dia tengok dia dah ada dekat hospital, bahagian emergency. Rupa-rupanya, jiran dia tu, yang Cik Razak tu, dia kata, Pakcik jumpa awak pengsan dekat depan pintu rumah. So, pakcik pun bawa lah awak pergi. Um, pakcik pun bawa lah awak pergi hospital, risau awak hypo ke apa ke kan. Lepas tu dia pun cakap lah, oh dia pun cerita lah apa jadi dekat dia kat rumah tu. Lepas tu pak tu pun cakap. <coughs> oh, awak ke duduk kat rumah tu. Lama masa awak mula-mula datang tu pun pak pun agak pelik sebab rumah ni memang dah lama tak ada orang duduk. Lepas tu owner dia tu, Makcik beda tu dah meninggal. Lama dah. Anak dia semua tak tahu mana pergi. So rumah ni memang tak ada siapa duduk. Syafiq macam Habis siapa yang dia jumpa masa tu? Siapa yang dia chat masa tu? So benda ni Syafiq rasa macam agak Macam shock Dia macam agak takut Lepas tu dia kata Pakcik Razak pun tak tolong saya Tolong saya balik rumah Saya nak packing barang Saya nak balik malam ni juga Pakcik Razak kata Okey tak apa Tapi awak relax dulu Nanti bila awak dah okey Barulah kita pergi rumah atau barang So dia duduk dalam buat dalam sehari lepas tu besok dia boleh discharge dan dia pun balik je rumah tu dengan Pakcik Razak. Pakcik Razak ni bawa sekali ah seorang dua orang taman untuk teman dia balik-balik rumah packing semua barang tu and then terus bergerak keluar daripada rumah tu. Dan semenjak daripada tu si Syapik ni dia hanya sewa bilik sewa saja yang ada ramai-ramai orang duduk dan dia tak bukan nak tinggal seorang-seorang lagi dah. Dan itulah dia kisah tentang rumah gaun putih. So kalau korang yang nak sewa rumah dekat mana-mana kawasan make sure korang tengok dulu dan korang review dan kalau korang dengar macam ada patah larang pelik-pelik ke korang tak payahlah duduk, korang balik je lah tak payahlah pergi je lah tempat lain, tak payahlah duduk rumah tu ha, Jadi itulah dia untuk cerita yang kedua tentang rumah bergaun Ah, jadi tu ada dua cerita untuk episod kali ini Harap korang suka mendengar cerita daripada Kai Dan terima kasih kerana terus support Kai sampai sekarang Kepada mereka yang di luar sana yang ada pengalaman seram Ataupun pengalaman misteri Ataupun pengalaman misteri yang korang nak kongsi dengan K-Studios Korang boleh je emailkan di kaiofthesjv.com Ataupun whatsapp je dekat nombor yang tertera di bawah Ah, Dan kepada mereka yang tonton video Kai sepanjang perjalanan Kai ni Kita dah dekat 20 lebih video dah 20 lebih episod dah ni minta tolong lah kalau belum subscribe subscribe turn on the notification share video ni kepada semua rakan-rakan seram seekers anda yang meminati cerita seram sama seperti anda semua Ah ha, benda free je Siapalah Kita support kita mah ha. Jadi kepada mereka di luar sana Yang masih lagi menyambut Hari Raya Kami yang mengucapkan sama Hari Raya di Petri Maaf Zahir dan Batin Dan kalau salah silap kami minta maaf Kalau terasa bahasa kami minta maaf kadang tak perasan Dan kalau ada open house jangan lupa lah jemput Nanti kau datang Don't worry. So kita akan berjumpa lagi untuk next episode. Mungkin next episode ni akan kita mulakan dengan Asfa series. So kita jumpa lagi untuk next week akan datang. Bye bye guys. Assalamualaikum. Stay safe.